Kenapa ada segelintir golongan yang bagus dalam bab solat berjamaah, tapi bukan sekedar tak hadir, tapi tak cukup dan tak suka dengan majelis ilmu. Siapa golongan ini, Ustaz? Mana saya tahu? Ada orang bagus dalam solat berjamaah. Dia datang solat jamaah, lepas itu dia balik ke rumah. Isya dia datang lagi, lepas itu balik ke rumah. Bila ada orang mengaji, dia cakap, apalah mengaji-mengaji ni? Cukup dengan solat jamaah. Kita mesti tanya. Bila ada orang tak suka mengaji, yang salah tu bukan dia, tapi kita. Kenapa kita tak ajak dia? Kita tanya dia, Tuan Haji, kenapa tak nak mengaji? Oh, tak ada perlu mengaji. Awak belum lahir, saya dah sembahyang. Cuba saya dengar bacaan sembahyang Tuan Haji. Apa awak dengar? Saya nak belajar. Macam tu kan? Sebenarnya saya pun tak banyak hafaz. Oh, mungkin dia tak nak mengaji itu sebab dia selama ini manakala dia dengar ustaz, cakap ustaz itu menyakitkan hati dia. Ustaz bicara tentang tak pandai baca Quran. Dia memang tak pandai baca Quran. Jadi kita ajak dia baik. Ud'u ila sabili rabbik. Ajak orang ke jalan Allah. Tuan Haji, ayolah kita berjamaah di masjid. Tak perlu saya berjamaah. Penting saya sendiri saja. Esok kita datang lagi. Tuan Haji, ayolah berjamaah. Tak perlu. Yang penting saya sendiri saja. Tuan Haji, nanti bila Tuan Haji mati, kan tak boleh jalan sendiri ke kubur kan? Kami hantar kan? Bila tak datang nak ikut majlis kami, kami biarkanlah sampai busuk. Ya, saya datang insyaAllah. Oleh sebab itu maka alaikum bil jamaah. Hendaklah dengan jamaah. Dengan kata-kata yang lembut. Bil hikmah. Wal mau'izatil hasanah. Suri tauladan yang baik. Tapi ini orangnya keras. Dia mesti berdebat. Pakai debat. Zakir Naik pun debat. Ahmad Dedat pun debat. Rahmatullah Al-Hindi pun debat. Tapi dengan cara apa? Billati hiya ahsan. Dengan cara yang baik. Dengan cara yang santai. 5. Kenapa lelaki susah nak tinggalkan rokok? Sedangkan dia haram. Saya tak isap rokok. Cuba tanya pada yang rokok. Kenapa awak susah nak hentikan rokok? Bini tinggal tak apa. Tapi rokok tinggal risau. Kenapa macam itu awak? Ini bak kata orang Melayu, pasal jalan kerana dilalui. Bila sekali, 2 kali, 3 kali kita lalu, maka rumput pun akan mati. Lalu. Maka ada tulisan, jangan lalu di atas rumput. Ini bukan cuma lalu, duduk di atas rumput malam. Tapi insya Allah ini untuk yang baik-baik. Mudah-mudahan mendatangkan kebaikan. Rumput yang malam ni diduduk, makin hijau insya Allah. Banyak yang mengaminkan. Oleh sebab itu maka tiap-tiap hari mesti kita sampaikan. Tiap-tiap hari mesti kita dengarkan. Mesti terus sampaikan. Sampailah orang berubah kepada kebaikan. Dunia ini ada baik, ada buruk, ada amar ma'ruf nahi mungkar. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik. Wal tanhauna 'anil munkar, larang orang buat mungkar. Mungkin hari ini kita larang, kita ajak. Esok kita tunjukkan gambar. Ini ada gambar nih. Gambar apa? Ini efek daripada tembakau. Bila dia masuk ke... awak sindir ke? Tak, saya tak ada sindir. Saya nak cerita tentang tembakau. Nah, ini kemarin gambar. Ni ada kanser. Ini kanser. Kansernya sebab apa? Sebab asap lah. Ini sebab asap. Kemana dia sekarang? Oh, dah mati. Saya pun rasa-rasa, dah ada rasa sakit. Itu tak lama lagi. Nampaknya 2 Jumat, gol ni. Bagi tahu cara baik. Kenapa perempuan susah nak poligami sedangkan ia halal? Tengoklah puan, banyaknya lelaki yang sakit hati. Selama ini dia simpan. Bila nanti ustaz cakap pasal tu aku nak lepaskan. Bini aku bukan boleh nampak wang muka aku sebab gelap, kata dia. Kenapa lelaki susah nak tinggalkan rokok sedang ia haram? Kenapa perempuan susah nak poligami sedangkan ia halal? Kan pandai merayu-rayu lah. Adinda, mau tak masuk surga cepat?
Mau. Apa dia? Engkau bersetuju abang poligami, banyak jalan lain. Oleh sebab itu maka dalam masalah ini, perempuan ada hak, namanya khulu'. Bila dia sabar, ada setengah perempuan yang sabar, dia sabar, dia biarkan. Tapi ada yang dia tak tahan. Ustaz, saya tak tahan. Bila laki saya berbini sekali lagi, sembahyang saya pun tak khusyuk, doa pun saya bunyinya lain. Rabbana atina. Macam mana ni Ustaz? Maka perempuan bila dia tahan, bila dia kuat, bila dia sabar, dia boleh teruskan. Tapi bila dia tak tahan, bila dia tak sabar, dia ada hak namanya khulu'. Khulu' itu dia pergi ke mahkamah syar'iyah. Dia cakap pada hakim, hakim saya tak tahan lah Pak Hakim. Sabarlah kata hakim. Sabarlah, hakim lelaki, saya ni perempuan hakim. Jadi artinya bila sabar dia boleh. Kenapa Pak Ustaz? Ini masalah perasaan. Ini masalah hati. Ini masalah orang yang tak tahan. Adakah perempuan yang tak dipoligami sampai meninggal? Fatimah radhiyallahu anha. Sayyidina Ali baru menikah lagi setelah Fatimah meninggal 6 bulan selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam masalah ini kita ada kebebasan untuk memilih bila sabar, bila kuat, bila dia termasuk orang yang tabah, maka dia ikhlaskan. Tapi bila dia tidak tahan, maka dia ada hak diberi bernama khulu'. 6. Bagaimana untuk cara ibu bapa menangani anak perempuan yang ingin berkahwin dengan lelaki pilihannya, sedangkan ibu bapa tahu bahwa lelaki itu bukan orang yang baik? Perempuan ada 6 wali. Pertama ayah, kedua datuk, ketiga abang, keempat adik, kelima abang ayah, pakcik, keenam adik ayah, pakcik. Maka 6 lelaki ini ada kuasa. Zaman dulu lelaki dan perempuan tak boleh pandang memandang, tak ada melihat, tak ada pergaulan. Sehingga anak gadis umur 18, 20, 25 datang lelaki meminang, maka wali dia datang bertanya, hai anak gadis perempuan, ya, itu ada lelaki nak pinang engkau, coba engkau intip dari balik tiang. Dia tengok, tak usahlah ya. Kalau begitu saya bagi tahu, nanti datang lagi. Bila anak perempuan itu diam, maka itulah bunyi hadis as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda bersetuju. Itu ada anak lelaki datang nak pinang engkau, engkau nak dengan dia, dia diam saja, berarti dia bersetuju. Artinya apa? Wali pun mesti kena tanya dulu. Sebab yang akan hidup dengan lelaki ini bukan ayah dia, yang hidupkan perempuan. Bayangkan anak perempuan akan hidup dengan lelaki yang dia tak suka, seumur hidup dia akan menderita. Hidup hanya sekali, buatlah hidup yang berarti. Dulu perempuan tak nampak lelaki, sekali pinang dia tengok. Tapi hari ini dia ada kawan di sekolah, dia ada kenal baik di college dia, maka mestilah ada. Sebelum api ini besar, hanya percikan-percikan kecil saja. Mungkin nampak gambar dia, mungkin dia ada bercerita. Itulah mesti ada hubungan baik antara anak dengan bonda, anak dengan ayah, sehingga dia bercerita dari awal, dah bagi tahu, dah sekatkan hubungan. Oh, ini orang tak baik, dia tak sembahyang, dia selalu buat maksiat, dia selalu minum khamar, dia guna yang tak baik. Bila sudah jadi, hati sudah lekat, na'udzubillah, akan terjadi anak-anak derhaka melawan orang tua. Tapi kejahatan itu terjadi bukan hanya kerana anak saja, tapi orang tua saja yang membiarkan. Api kalau sudah besar, susah kita nak padamkan. Maka manakala api kecil, percikkan. Nasihat. La yadkhulul jannata dayyus. Hai kamu lelaki, tidak akan mencium bau surga. Sebab apa? Dayyus. Siapa itu dayyus? Alladzi la yagharu ala maharimihi. Membiarkan anak perempuan berkawan, ada boyfriend, berteman baik, berjalan pergi tak tentu arah, sampai balik esok hari, 2-3 hari, dia biarkan saja. Na'udzubillah. Oleh sebab itu dari awal, dari kecil, apa kata orang Melayu, dari kecil terlonjak-lonjak sudah besar, terbawa-bawa sudah tua, terubah tidak. Itu buluh. Membentuk buluh dari rebung.
Kalau dia masih kecil lagi, senang kita bagi tahu. Jangan nak, dia tak baik. Putuskan dari sekarang. Tapi bila buluh dah jadi buluh keras, bila kita tegah, hanya dua kemungkinan saja. Bila tidak dia patah, kepala kita pecah. Oleh sebab itu maka dari kecil kita bagi tahu baik-baik. Bila dah terjadi, Ustaz, apa boleh buat? Na'udzubillah. Maka kita selalu doa. Jangan lupa, ibu yang mengandung anak 9 bulan 10 hari, menyusukan 2 tahun lamanya, maka doa ibu doa paling mustajab. Tahajud malam, di sujud terakhir mintakan. Jangan lafazkan di mulut, dalam hati saja. Salat sunat hajat, usolli sunnatal hajat, rakaataini. Hajatnya supaya hati anak ini lembut. Ya Allah, aku tak ingin dia menderita susah menikah dengan lelaki yang tak tentu arah, tak sembahyang, minum khamar, pakai narkotika. Maka tolong aku supaya hatinya lembut, ya Allah. Minta kepada Allah. Doa silahul mu'min. Doa senjata orang beriman. Bacakan Al-Fatihah. Di siril Fatihah. Berkat kemuliaan Al-Fatihah. Bertawassul dengan salawat. Lembutkan hatinya, ya Allah. Al-Fatihah. Baca sekali, 2 kali, 10 kali, 100 kali. Malam minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada. Terjadi juga. Antuk minabillah, beriman kepada Allah. Biqadarihi. Biqadri khairihi wa syarrihi, dengan takdir baik dan takdir buruk. Tapi selepas usaha dan doa. Jangan usaha tak ada, doa tak ada. Tiba-tiba nikah saja dia dengan orang tak sembahyang. Macam mana menantu tak sembahyang? Takdir. 7. Saya suami yang bekerja, berpendapatan sederhana. Untuk maklumat, istri saya yang bekerja waktu shift, dan disebabkan itu masa kami bersama agak terhad, dan selalunya beliau kepenatan. Disebabkan itu, bolehkah saya berkahwin lagi 1? Adakah dengan berkahwin lagi rezeki saya akan bertambah? Susah nak jawab. Masalah poligami ini adalah bukan masalah sepihak lelaki sahaja. Sebab bila dia paksakan, perempuan tak bersetuju, maka akan ada teraniaya anak dia, bini dia, belum lagi keluarga dia, putus silaturahim, banyak masalah. Oleh sebab itu maka dalam Al-Quran dikatakan walan ta'dilu, kamu tidak akan mampu berlaku adil walau harastum, walaupun kamu amat sangat ingin bersikap adil. Adil pun dalam materi, dalam wang, tapi belum tentu adil dalam masalah hati. Maka syaratnya berat. Fanki'u ma taba lakum minan nisa. Nikahilah perempuan yang baik-baik. Kenapa disebut di situ perempuan yang baik-baik? Sebab ada perempuan yang tak sanggup, tak baik. Wasna 2, wasulasa 3, waruba 4. Tapi ayat itu belum lagi wakaf. Teruskan ayat itu. Fa in khiftum alla ta'dilu. Kalau kamu tidak mampu berlaku adil, fawahidah, 1 sahaja. Dulu masa saya kecil-kecil, datanglah saudara sepupu, anak saudara saya datang ke rumah. Bertanya pada mak saya. Makcik, kata dia. Ya. Masa itu saya kecil lagi, tapi saya ingat. Makcik, ya, aku nak berbini sekali lagi. Kata mak saya, kata atuk-atuk engkau dulu, kata datuk-datuk engkau dulu yang berbini 2 tu 4 gendangnya. Yang pertama, ulama. Yang kedua, raja-raja. Yang ketiga, alim ulama. Yang keempat, orang gila. Engkau nombor berapa? Dia diam. Apa maknanya? Ini bukan dalil daripada Quran dan Sunnah. Ini petuah orang-orang tua dulu. Mengapa dia disebut situ alim ulama? Karena alim ulama dengan ilmunya. Mengapa dia sebut orang kaya? Karena dia boleh adil dengan hartanya. Mengapa dia sebut raja-raja? Karena mereka ada kuasa dan harta. Kalau engkau tidak punya yang 3 ini, kau boleh jadi gila gara-gara itu. Oleh sebab itu maka ini tidak hanya terkait masalah rezeki, bukan hanya masalah maaf seksual, bukan hanya masalah keinginan, tapi di sana ada sabar, di sana ada adil, di sana ada keridhaan perempuan, dia juga punya anak, dia punya keluarga, ada silaturahim. Oleh sebab itu bermusyawarah,
Tapi bila sudah, fa idza azamta azam, fatawakkal 'ala Allah. Jadi dia terkait dengan orang banyak.